今年四月不幸死亡的柔佛州十一岁男童解剖化验报告昨天出炉，卫生总监拿督诺西山声称，男童其实是感染鼠尿病毒引起并发症才会丧命，并不是外界早前认定的被虐待致死。案件出现大逆转，卫生部长解释，这并不罕见。Itu satu bukan satu perkara yang luar biasa. Yo kita yo memang dengar bukan dari masa ke masa.Ada orang yang mendapat penyakit daripada kencing tikus itu dan boleh daripada mana-mana tempat kerana di negara kita banyak tempat di mana ada isu tikus dan pencemaran daripada itu.虽然家属无法接受这个说法，并扬言采取法律行动，但卫生部表示尊重。Itu hak mereka, dia boleh ambil, tak ada masalah. Kerana keputusan ini dibuat selepas siasatan daripada segi sains。早前警方是以谋杀角度调查此案，不过随着男童的死因断定为鼠尿病，因此警方也随即宣布案件不再以谋杀角度继续调查，而只能以伤害罪调查涉及的涉嫌。Sebab kematian adalah lain, disebab oleh jangkitan leptospirosis kucing yang menjadi punca kepada kematian itu, maka sudah semestinya lah kita tidak dapat mendakwa di bawah kes bunuh.尽管坊间出现传言指警方已经结案，不过警方严正否认，当局表明调查将持续进行，警方也会委派有类似经验的法医顾问组成特别小组，并建议设立验尸亭追查男童的真正死因。 NTV7 综合报道。